Alah, ini ayam kita nak sate. Aduh. Sate ni memang sedap. Cuma kau perasan tak? Dia tak ada langsung kesan bakar. Itulah inovasi daripada anak tempatan kita terhadap mesin sate. Kang, saya tunjukkan kepada anda mesin sate buatan anak Malaysia kita. Saya akan jelmakan depan anda menggunakan tenungan mata saya. Ah, kuasa memata. Hoi, buat masuk jelah. Ah, tak payah aku nak buat magic bagai. Ada keluar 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 keluar. Tuan-tuan dan puan-puan, memperkenalkan ciptaan anak tempatan kita, Sate Pot. Sekarang anda boleh membakar sate dengan lebih mudah dan cepat. Lagi satu, ianya dijamin lebih bersih dan tidak menggunakan arang. Anda sekarang boleh membakar sate di mana sahaja walaupun tempat itu tertutup kerana ianya tidak mengeluarkan asap. Jadi kepada anda di luar sana yang ingin melihat inovasi-inovasi anak tempatan kita seperti propeller paramotor yang diperbuat daripada kayu ataupun mini drum yang membolehkan anda bermain drum di dalam bilik yang kecil ataupun mini hidro yang sangat berguna kepada orang-orang di pendalaman ataupun untuk peniaga-peniaga sate ada jual mesin membuat sate. Jadi jemputlah datang ke pameran dan persidangan pengkomersialan MOSTI 2015 pada 18 dan 19 November ini bertempat di Dewan Tun Razak 1 PWTC Kuala Lumpur. Jadi, jumpa di sana!